projek mobile data menyebabkan masyarakat kita ni terkejut lah terkejut, bimbang eh, apa pula projek mobile data ni? sebab selama kita dah duduk kita dah tinggal kat Malaysia kita dah pakai internet ni tak pernah pula kita dengar kerajaan berminat untuk projek mobile data kita ni maknanya memang ada satu sistem uh, akta yang menjamin keselamatan data kenapa data ni penting? data ni adalah semua maklumat terperinci Betul. ok, semua data ni dia, komp, apa, dia kompilasi kepada nombor telefon alamat rumah akaun bank asal kat tu saja ha. kalau kita mengguna, masih menggunakan SMS. Okay. SMS tu pun uh, maklumat-maklumat dalam SMS tu pun recorded. Okey, okey. Recorded, recorded. Okey, maknanya akta tu sepatutnya melindungi, melindungi. Okey, baik. Kita masuk pada isu projek mobile data. Hmm. Satu isu hmm. yang sekarang ni semua orang tengah cakap ni. Saya kira isu ni diletupkan oleh Datuk si Wee ke ke sebelum lagi? Waktu oh, tu saya tak saya tak pasti. Okey, saya rasa saya rasa antara benda yang meletup tu adalah daripada beliau lah Yang saya tengok ada FMT kot yang melaporkan sumber menyatakan yang kerajaan sekarang tengah nak minta telco untuk Okay bro, beri. maknanya kerajaan tak announce. Ah setakat ni saya tak saya tak, kecuali lepas dah ni lah. Maknanya sebelum daripada viral benda ni kerajaan tak announce yang kita tak dengar. Oh. Tapi bila dah, dah, dah viral ni, benda ni baru keluar kenyataan yang kata dah ada keputusan kabinet pada tahun 2023 Tapi mungkin majoriti masyarakat pun tak aware pasal ni Mungkin tak ada publicity ke atau tidak dilaporkan kita tak pasti Eh jap jap bro, tak, rasanya bukan daripada FMT Bukan FMT Tapi ya? daripada berita luar negara Berita luar negara? Daripada berita luar negara tu yang start benda tu being uh, discuss lah Kalau ikut pendapat tuan lah kenapa kerajaan tak umum mungkin benda ni dia tak umum sebab dia tahu bunyinya memang menakutkan menyeramkan sebab kenapa kerajaan nak tahu apa yang kita buat kita layari kita pergi dan ke mana I mean kita dalam masyarakat yang global hari ni yang sangat terbuka kenapa kita nak ada satu state interference untuk kerajaan ambil tahu benda-benda yang sangat privacy atas apa juga sebab mungkin atas sebab-sebab tertentu yang mana kerajaan tak ada urusan pun sebenarnya pendapat tuan sepatutnya kerajaan kena umum dulu ke sebelum ni buat benda ni? Kerajaan sepatutnya uh, buat pengumuman dan buat penerangan. Maksudnya kalau saya jadi kerajaan lah, okay, saya, okay. kalau saya nak buat benda ni, saya akan terus pitch idea ni kepada media dan saya akan discuss terus dengan media. Okay, ini kita nak buat. Kita pre-am awal Kita pergi media, kita buat sesi libat urus yeah, kita yeah, berjumpa yeah. dengan NGO. Supaya tak ada nampak benda ni tiba-tiba meletup macam tu je Dalam keputusan kerajaan yang macam sebegini, biasanya mungkin tidak ada libat urus Tetapi bila benda melibatkan sensitiviti begini, saya rasa kerajaan perlu buat libat urus. At least satu sesi penerangan kepada pihak uh, CSO ataupun uh, media supaya media ni dia faham dulu okay, apa yang kerajaan nak buat M itu lebih baik daripada tiba-tiba diletupkan oleh satu portal berita luar negara dan benda tu jadi terus meletup semua orang panik bila orang panik dan orang dah mula persoalkan apa niat kerajaan sebenarnya nak buat benda ni apa intention kerajaan sebenarnya buat benda ni oh lepas bila dah dah jadi isu barulah kerajaan keluarkan Okay kita nak buat ni sebenarnya untuk ni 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 ni, ni, ni. Okay, sebenarnya kita nak ambil data untuk ni, ni kan lebih baik kalau benda ni dibuat lebih awal dibuat lebih awal supaya kita semua tak adalah kita ada tanggapan buruk. Dia dia nak cakap pasal tanggapan buruk ni satu hal lah sebab <laughs> sekarang ni rakyat berdepan dengan krisis kepercayaan pula. Satu hal pula. Jadi ditambah dengan isu-isu begini yang melibatkan kontroversi-kontroversi sebelum ini. Jadi rakyat makin tak yakin tau. Apa sebenarnya yang kerajaan cuba lakukan ni? Right. Ha jadi mulalah rakyat, masyarakat membuat research mereka sendiri. Mereka cari tahu apa sebenarnya yang nak dibuat dan akhirnya bila dah dibuat research, makin banyak pula benda yang terkeluar. Eh rupanya dia nak ini. Makin tujuannya eh? untuk ini. Ah ha, jadi saya rasa kerajaan tak menangani isu ni dengan baik lah sebenarnya Okey, PMD ni Projek Mobile Data ni Semalam saya satu Nampak di sosial media Ada satu akaun ni Dia share Beberapa maklumat Yang uh, dikatakan Didakwa di, Diminta oleh SKMM Daripada syarikat telco So, dalam Tweet tersebut Katanya Ini didakwa kan Sebab tidak ada confirmation Daripada pihak SKMM lagi Masih lagi tak ada penjelasan Masih. Ada. Mungkin dalam uh, Internal discussion dia Dengan pihak Mobile Data Okey, Tapi Apa yang saya baca Dia kata Pihak SKMM Kerajaan nak minta 8 perimeter 8 perimeter ni apa dia Salah asalnya adalah M MSISDN. MSISDN ni saya pun bukan orang teknikal jadi saya saya buat research lah okay. MSISDN ni merupakan Mobile Station International Subscriber Directory Number. Secara ringkas benda ni phone number lah. Cuma phone number ni dia bukan dalam bentuk nombor kita biasa. Hmm. Ha, dia dalam satu kod yang agak pelik lah. Kod dia XYZ124 macam password punya. Okay okey. Ha. So it's very unique code lah. Jadi saya difahamkan MSISDN ni adalah satu kod yang unik di mana setiap daripada kita pemegang nombor telefon ni ada kod masing-masing. Okay. yang kita tak tahu yang kita tahu nombor kita saja. Ya betul ah. kita tak ada nak hafal pelik pelbagai ah, tu. Tak ada hafal pelik-pelik tu. Uh -huh. Kalau kita semua pakai MSISDN, <laughs> mampu kita memang hafal buat satu-satu. Jadi kod ni dia unik oh dia unik maksudnya setiap orang ada satu kod yang khas. Jadi kod ini berdasarkan uh, research saya akan kekal milik kita melainkan kalau kita tukar syarikat telco, kita tukar SIM card, okey, kita tukar plan kita okay. daripada postpaid kepada prepaid ataupun kita diassign hmm. new MS IN, MSISDN Baru daripada syarikat telco kita Mana kata tu kira macam Cap jari ya eh. Kita cap jari itulah. kita lah Kita punya unique identification kita Memang-memang kerajaan kata Dia kata dia tak minta Nombor telefon Nombor telefon betul Memang dia, dia tak minta nama Dia tak minta IC betul Tapi bila dia kata dia minta MSISDN ni Yang dikatakan Didakwa diminta oleh SKMM ni Maklumat itu sudah cukup untuk Menunjukkan identification kita Jadi kalau masa kata Kita tidak buat perkara yang saya kata tadi Kita tak tukar kita tak tukar sim card kita tak tukar syarikat telco nombor tu akan kekal kita punya yeah, yeah. dan kalau kekal kita punya itulah identification kita jadi bila data itu yang dikatakan diminta kalau betul data tu diminta oleh kerajaan dan kita patut bimbang lah sebab data tu is very unique ok apa yang ada kat data tu sehingga kita kena bimbang ok data tu adalah kita punya IC number bila dia ada data tu dan dia cross refer dengan maklumat-maklumat lain dia akan dapat kita punya pattern dekat social media ni ataupun pattern kita dekat dekat internet. Dalam tu dia akan tahu lokasi kita sampai dek, ekstern eh. Yes, dia akan dia tahu kita kat mana, dia tahu kita kat mana. Ini yang kita bimbang. Uf. Ini yang kita takut sebenarnya. Jadi kalau misal kata data-data ini it diperolehi, itu akan menimbulkan ketidakpercayaan. Supposedly all the data yang tuan sebut tadi tu adalah dilindung bahawa APTA, dilindung. Tapi sekarang ni kerajaan ambil semua data tu dikatakan sebab belum ada confirmation daripada SKMM sebab ini yang yang saya tengok ni uh, viral di social media ada satu screenshot dia kata oh ini ialah peri 8 perimeter yang SKMM dikatakan minta daripada telco uh, jadi kalau betul benda ni yang diminta dan kita patut bimbang lah sebab di bawah PDPA kita sepatutnya rasa selamat data-data kita ni selamat disimpan diproses oleh syarikat telco yang kita tahu akan digunakan untuk proses menambah baik ataupun membantu kita untuk mendapatkan perkhidmatan yang lebih right. cemerlang, right. right. smooth. Jadi bila bila kata state nak ambil benda ni, nak tahu benda ni, okeylah dia memang saya baca kenyataan daripada SKMM dia kata hmm. dia nak untuk tujuan untuk polisi, nak buat dasar. Mungkin dia nak input-input daripada Telco supaya dia boleh merangka satu dasar untuk kesejahteraan rakyat. Okey. Okay lah. lah I think the statement is fair. Tetapi kita bimbang kalau-kalau data-data kita ni boleh disalahgunakan. Ya betul. Ha. Sebab sebab kerajaan ni dia tak duduk sebagai sebuah kerajaan sampai akhirat. Betul. Bertukar ha dan sebagainya. Zaman kerajaan knows best ni dah berakhir lah. Dia boleh kata oh ini untuk kebaikan kita dan sebagainya. Okay lah dia I think it's a fair statement tapi susah rakyat nak percaya sebab kontroversi-kontroversi sebelum-sebelum ni yang melibatkan CSK SKMM ni bukannya benda yang rahsia. Benda ni dah jadi dah dah, dah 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 masuk berita dan sebagainya. Macam saya sendiri dapat email daripada ex percubaan MCMC untuk menurunkan posting saya. So ada saya ada banyak uh, even saya ada saya, saya saya surat saya simpan lagi surat tu. Dan saya pernah post di surat tu di social media. Okay. Lepas saya post surat tu, saya expose surat tu, saya tak apa lagi dah email daripada X. Ah, ha, maksudnya MCMC dah stop dah nak target saya. Dalam dalam email, dalam surat tu, surat tu ditulis oleh MCMC kepada X, berpangkalan di Amerika Syarikat, dia minta dia turunkan specifically, specifically. Ada beberapa nama lain dalam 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 surat tu, tapi yang nama-nama tu X dia dia inilah dia blank kan kanlah. Uh -huh. Nama saya je yang dibuka. Okay, okay. Jadi saya tahu ada juga akaun lain. Okay. Yang MCMC minta untuk diturunkan konten dia. Jadi saya tengoklah konten yang saya saya tulis yang sampai nak turun ni, konten tak ada pun benda pun. Hmm. Ha, kalau kalau konten tu dah me melanggar undang-undang Malaysia, saya tak ada kat lah Jadi saya saya rasa macam ditambah pula semalam. Hmm. YB Rafizi Rafizi. Ah, ha, dia pun ada buat kenyataan media. Yeah. Apa yang YB Rafizi kata tu, saya dah alami dah. Dia kata dia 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 mendedahkan ada beberapa akaun X yang telah pun diminta oleh MCMC untuk diturunkan kandungannya. Okey, okey. Dan even ada yang dah dipanggil untuk siasatan. So bila saya baca statement YB Rafizi tu, saya senyum lah. sebab saya dah alami dah benda ni kawan-kawan saya dulu-dulu dah, dalam alami dah even ada akaun yang dah kena tutup dah pun ha, jadi bila ada kontroversi kontroversi macam ni melibatkan MCMC lagilah rakyat rasa tak percaya sebab tu saya kata sekarang ni kerajaan kementerian komunikasi MCMC sedang mengalami krisis kepercayaan adakah ini yang perlu dipertanggungjawabkan tu adalah MCMC ke menteri well I think it's a fair statement to say that MCMC ni agensi kerajaan lah dan MCMC ni bertindak di atas arahan menteri dan menteri yang bertanggungjawab terhadap MCMC adalah Menteri Komunikasi. Jadi saya fahamlah kadang-kadang ada situasi di mana kerajaan cuba nak memainkan naratif berkata, kata oh agensi ni kita tak campur tangan. Agensi mm -hmm. ni bebas. Sama lah juga macam Jabatan Peguam Negara kan. Betul lah dia memang satu agensi tapi kita kena kita bukan kanak-kanak lah kita tahu agensi-agensi ni dia bukan tak ada bos dia menjawab kepada bos-bos yeah. tertentu yang dah didesignate untuk dia. Contohnya Peguam Negara dia menjawab kepada Perdana Menteri ataupun sekurang-kurangnya kepada Menteri Undang-Undang kita Betul. pun pernah jadi kerajaan kan? dulu yeah, Kita yeah, tahu lah yeah, yeah. Bos MCMC menjawab kepada Menteri Komunikasi Takkan bos MCMC menjawab kepada Menteri Pengangkutan pula Betul. Tak kena Jadi kita tahu struktur kerajaan tu Jadi kalau misalnya kata Kerajaan masih nak menggunakan alasan Kita, oh, tak tak, tangan. kita tak capu tangan Ini semua macam menghina pemikiran rakyat lah Kita panggil insult the intelligence of the people So saya nasihatkan kerajaan kena stop benda ni I mean you kena come clean lah Kalau betul you kata you yang bagi arahan You bagi tahu. Okay you yeah, memang kita bagi arahan Tapi sebab apa arahan tu dikeluarkan Sebab ini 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 You just You own it. You jangan lepas tangan. You jangan kata oh ni tindakan agensi bebas kita tak campur. So you kena jelaskan kepada rakyat sebab kita tak pilih MCMC. MCMC tak masuk pilihan raya. Boss MCMC tak masuk pilihan raya. Betul. Kita tak undi mereka. Kita undi menteri. Kita Betul. undi mereka. Mereka yang kita letak di kabinet ni semuanya dah naik sebab kita undi mereka. Betul. Jadi mereka ni ada tanggungjawab kepada kita untuk untuk penjelasan bagi kita. The problem is the minister itself. Ya. Yeah. Minister kena pandai handle situasi situasi macam ni. So kalau masa kata ada serangan you kena menjawab serangan tu. Bukan hanya menjawab kau. You kena meyakinkan ke rakyat. Jangan guna penjawat awam. Jangan guna penjawat awam seperti yang YB Rafizi bagi tahu semalam. <laughs> ha. jangan guna penjawat. Jangan maksud Rafizi tu dia guna ayat yang cantik sebenarnya. Uh -huh. Sebenarnya dia nak kata jangan berlindung di belakang penjawat awam. Jangan gunakan penjawat awam tu sebagai perisai kamu untuk kamu buat kerja-kerja ni. Rafizi ni masih menteri lagi tau. Dia bercuti Betul. je, dia bercuti je. Ah, ha. dia masih menteri lagi. Setakat yeah. semalam kenyataan dikeluarkan dia masih menteri. Jadi seorang menteri mengeluarkan kenyataan begitu kepada rakan menteri yang lain. So kita nampak memang caca merbah lah so, It's not about MCMC It's not about MCMC It's all about minister So minister kena take charge Jadi setakat ni apa Apa jawapan Menteri komunikasi Kepada Kenyataan Menteri Ekonomi Yang sedang bercuti ni Tak ada lagi Apa jawapannya Bila satu menteri telah Mempersoalkan kamu Kamu kena jawab Kamu kena bagi jawapan Okay You, de you have to defend your ministry You have to defend your people You jangan biarkan MCMC gitu je MCMC pun Eh hey, menteri tak support kita ke Ho oh, Menteri kena main peranan lah Okay Okay lah menteri ada keluar kenyataan Lafayette lah dia kata tapi dia tak merujuk pada Ravizi lah dia merujuk pada serangan terhadap projek membadata ni tapi macam saya kata tadilah kenapa baru sekarang menteri nak react kenapa tak mula-mula dulu tak cakap awal-awal pada rakyat ok kita nak buat begini tujuan dia apa Tujuk, contohlah kalau saya jadi menteri lah saya akan cakap lah ok ini untuk cyber security kita nak counter scammer kita nak counter child pornography kalau you boleh bagi reasoning tu rakyat dia boleh terima tapi bila you senyap-senyap you tak dihebah-hebahkan benda ni you tiba meletup gitu je agensi luar negara pula yang letupkan lagi kita takut kan so kita akan semacam seolah-olah macam nak menyembunyikan benda ni. Kalau betul tujuan you, you kata tujuan you betul bagus. Dan war-war kan bagi tahu kat kita. So kita boleh menilai.